ni. Periuk ni 299 dia buat pada marble. Boleh kukui, boleh menggerih, boleh membakar. Ah, memang senang tang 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 tang. Apa nak abang? Para lelaki tu kan sayang bini, takutlah tadi kena api melecok. Orang kata belilah kat bini seorang satu. Kalau ada bini seorang, kalau ada bini dua, beli bini kat dua seorang satu baru adil. Okey, saya tak ada bebel. So kita nak masak, kita boleh terdak dah, okey kan? Okey, so kita nak ambil air. Okey. Tengah pusing lah. Okey, ni kuih kasih saya tadi tu. Kau tengok sini. Nampak? Tatik sini. Tatik. Okey, kepada kawan-kawan saya yang tengok muka lah, yang tengok live ni, terima kasih banyak. View pun banyak. Ke IG saya 2,000 lebih. Terima kasih kepada yang sharekan. Dan kita nak sharekan kepada anda untuk kuih kasih kita. So, ini kuih kasih kita. Okey. Macam ni lah rupa kuih kasbi kita tadi tu. Dan kita akan taburkan kuih ni dekat dengan kelas. Okey. Okay. So, kuih si kita pun okay, dah siap. Okey. So, sekarang ni kita akan sini. Okey. Okey. Kuih kasbinya kita nak kena kembalikan. 1, 2, 3. Ya, di penghujung nak siap dah tu. Okey, kalau korang nak menampakkan periuk daripada Elegasi, korang boleh WhatsApp saya nombor di bawah.